Assalamualaikum. Ini Faris. Ini abang saya. So, hari ni kita nak buat Popcorn. butter banyak gila. Okay, kena bekal macam ni. Korang ambil garam 4 sudu. Sekarang letak popcorn. Sekejap. Okay, Abang Faris. Tak. letak. Letak popcorn dekat sini. Tak abang. Sekarang kita letak dalam oven. In the oven. No, it's good. Sekarang kita nak buat caramel dia dulu. Caramel. Wow. Gula merah. Satu sekarang kita letak ni. Belum tak. 2 tablespoon. 2 tablespoon. Kita letak 1 teaspoon of vanilla extra baking soda. 1 teaspoon. Okay, sekarang kita nak buat nak letak caramel dalam popcorn. Dah masak kan? Sekarang awak ambil kamera. Caramel. Okay, sekarang dah letak caramel semua. Korang tengok dia macam jadi macam ni. Sekarang kita nak bake bagi dia punya apa caramel tu jadi macam kekal je. Okay, sekarang kita ni pula yang apa salted punya. See? Okay, sekarang kita nak letak salt bagi dia rasa yang tu kosong lagi. Letak 2 sudu. 2 sudu je. Tahu. Popcorn sekarang. Jom. Kita Rasa? siap betul. Kalau letak. Tapi ni melekit. Kalau dah siap letak kat dalam microwave ke oven? Oven. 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 Panas.